Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil azimil azim. Fadilah Tuan Pengurusi Masjid, khususnya pada seluruh jawatan kuasa, tuan-tuan, puan-puan, hadir hadirat, muslimin muslimat, tak lupa pada tuan-tuan guru, alim ulama, semoga kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur Allah Subhanahu wa taala kita masih lagi dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, diberi kesihatan oleh Allah Ta'ala, diberi kemudahan. Allah Ta'ala pilih kita di kalangan kawan-kawan satu taman, satu kampung pasir, di kalangan sahabat kita yang masih lagi tidak dapat hidayah oleh Allah Ta'ala. Kita dipilih untuk kita sama-sama dimudahkan untuk kita menuju berlawan hawa nafsu, dan kita beri kemenangan pada hari ini, pada saat ini, sama-sama solat maghrib berjamaah di masjid. Ada orang dapat solat maghrib berjamaah di rumah. Ada orang dapat solat tidak berjamaah. Ada orang dapat solat sendirian berhad di surau At-Taqwa, bilik masing-masing. Kan, ada orang dapat solat hujung-hujung dijamakkan maghrib isyak, kan, walaupun di rumah dijamakkan. Jadi itulah antara ujian, cabaran, dan juga Allah Taala uji. Ahasiban nasu an yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah kamu sangka kamu tu mengata kamu beriman, wa hum la yuftanun, sedangkan kamu tidak diuji. Kan, jadi ujian itu banyak, berupa dengan nafsu amarah, nafsu pemalas, nafsu kedekut. Semua itu adalah yang perlu kita harungi dalam kehidupan kita. Jadi syukur Allah pilih kita dapat bersama hadir ke masjid, solat maghrib berjamaah, dan alhamdulillah kita teruskan perjalanan kita untuk kita sama-sama mengaji, untuk kita mutalaah, kita berenung kalamullah ataupun Al-Quran Karim, insya-Allah. Jadi insya-Allah biasa kita akan sambung kuliah kita surah Yasin. Kita hari ini saya akan kupas tajuk ayat yang ke-56 tapi kita baca awal sikitlah. Kita baca sedikit ayat ke-30, ayat ke-36, ayat 36. Tapi saya nak baca daripada ayat 34, 35, 36 insya-Allah. Jadi kita buka dulu dengan kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Baik, kita baca ayat ke 33 bolehlah kau baca ayat Quran. Nanti saya nak kupas ayat 36 macam mana ni, insya-Allah. Kita baca ayat 33 dulu. Wa atul lahumul ardul maitatu. Dah baca dah ni, baca saja. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون
ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون Sadaqallahul Azim. Jadi tengok sini tafsir Tafsir yang kita baca tadi, kita baca dah pada bulan lepas, tapi tadi kita ulang balik Kita belajar mentala'ah ataupun mentadabbur kalamullah Al-Quran ini. Jadi yang lepas kita baca wa atullahu ardul maitatu ahyainaha wa akhrajna minha habba faminhu ya'kulun. Dan satu tanda kebesaran Allah Taala itu kami bagi mereka ialah bumi yang mati, tandus. Maka kami hidupkan bumi itu, kami keluarkan daripadanya biji-biji, maka dari itulah mereka makan. Wa minha ya'kulun. Bayangkan Allah ciptakan bumi ditandus, kering kontang, macam mana di padang Arafah yang asalnya hanya padang gurun Sahara. Kan saya cerita yang lepas bagaimana ada tempat di Oman. Di Oman tu satu tempat di situ pun ada di tengah padang pasir kering kontang, Allah Ta'ala izinkan ditumbuhkan satu kampung yang subur seperti iklim Khatulistiwa. Sekelilingnya semua dengan padang pasir, Sahara. Tapi ada seketul, satu tempat, satu kampung jadi macam Malaysia. Allahu Akbar. Itulah kuasa Allah Ta'ala. Allah Ta'ala hidupkan bumi yang mati, maka disitulah dijadikan, ditumbuhkan tanam-tanaman. Wa minhu ya'kulun, faminhu ya'kulun, sebagainya digunakan untuk dimakan. Itu tanda pertama. Yang kedua, wa ja'alna fiha jannatin. Allah Ta'ala ciptakan dalam banyak kebun-kebun. Kebun apa? Kebun kurma, anggur. Kan Allah jadikan air mata air, uyun. Kan jadi semua itu Allah Ta'ala yang takbir, mengurus alam ini. Hebat ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan daripada atas dijadikan hujan, daripada bawah dijadikan air mata air. Semua proses ini untuk mencipta dan untuk menghidupkan bumi ini. Itulah hebatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak bergantung pada hujan, tapi Allah jadikan daripada bawah bumi pun ada air mata air, untuk menghidupkan, menyuburkan bumi ini. Tuan-tuan tengoklah kan bagaimana terlihat macam kita sekali naik Bukit Larut kan, daripada atas tu sampai ada air mengalir. Sebab itu tuan-tuan, jangan kita tebang, jangan kita musnahkan, jangan kita hancurkan Bukit Bukau, sebab dia adalah pasak bunyi. Wal jibala autada, gunung kan adalah pasak bumi. Kita hancurkan, kita gondolkan, kita buat projek apa? Durian. Apa tu? Durian apa? King Kong. Musang King, Musang King. Jadi habis antara tangan-tangan manusia menggondolkan Bukit Bukau, tak tanam semula, maka dia akan memberi kesan, maka sebab tu turun hujan dan hancurlah orang bawah, tanam-tanaman ataupun kampung halaman di bawahan. Jadi hebat Allah nak ciptakan hujan dari atas dan juga dari bawah ni adalah air mata air, uyun. Daripada itu liyakulu min samarihi wa ma amilathu aydihim afala yashkurun. Liyakulu, supaya mereka boleh makan. Makan apa? Kebun-kebun tadi, kurma tadi, anggur tadi, min samarihi, daripada buah-buahannya. Dan wa ma amilathu aydihim, dan apa yang mereka kerjakan, afala yashkurun, mereka tak syukur ke, tak bersyukur ke? Tuan-tuan baru-baru ni sebelum saya sini kot, saya pergi ada kursus bagaimana nak melihat kuasa Allah Ta'ala ni menciptakan alam di hutan.
Kami buat kursus ikhtiar hidup. Ada saya sudah cerita kot kan. Maknanya apa tumbuh-tumbuhan ataupun buah-buahan dalam hutan yang tak ada kesan daripada racun, boleh kita makan. Tanda racun apa? Binatang pun tak makan. Jadi buah-buahan ada dalam hutan yang masam, makan. Ada air apa? Batang-batang kayu, tebeh, ada keluar air, boleh minum. Jadi ikhtiar hidup, boleh hidup dalam hutan insya-Allah. Okey, sayur-sayuran, daun-daunan boleh jadikan makanan untuk kesihatan. Jadi itu kuasa Allah Taala, boleh makan min samarihi, daripada buah-buahan. Tuan-tuan tengok di Arab Saudi ya. Arab Saudi tu kita pergi ke dia punya pasar malam. Dia pekan suk kan. Suk ini market itu buah-buahannya semua import dari jauh. Kan? Arab Saudi di Mekah mana ada taman buah-buahan. Tapi dia ada macam-macam buah datang ke Mekah untuk manfaat orang-orang di Mekah itu sendiri kan. Jadi untuk makan buah-buahan. Liyakulu min samarihi, untuk kita makan dari buah-buahannya. Wa ma amilat su'aidihim, daripada apa yang kita usahakan. Kita cuba usahakan untuk mendapatkan buah. Kan? Sekarang ni macam-macam kita dapat teknologi terkini, kita boleh buat buah-buah sendiri. Ada yang buat terbikai kelun pun ada. Ada buat pemeliharaan hujan. Kan? Ada buat telur daripada Allahu Akbar. Bahaya betul lah sekarang ni. Telur pun ditipu. Telur pun dibuat tipu. Telur daripada apa? Kanji kot. Kan? Kenyal. Macam telur sebiji, macam telur ayam. Rupa-rupanya dia buat campuran. Macam swimming gum tu. Kan? Swimming gum tu dibuat. Kan? Lepas tu kita makan, masya-Allah. Tu yang boleh jadi sakit, asid ataupun parasit ataupun membahayakan perut kita lah. Sebab kita makan banyak benda-benda yang tak betul, banyak asid kita makan, bahan kimia. Okey. Jadi itu maknanya Allah ciptakan buah-buahan, sayur-sayuran untuk apa? Liyakulu min samarihi, untuk kita makan daripada buah-buahannya. Dan apa yang kita usahakan, afala yashkurun, apakah mereka tidak bersyukur? Jadi apa lagi? Sebab itu tuan-tuan, kita bersyukur dapat makanan. Jangan hina makanan. Kan? Kita makan buah-buahan, ambil jambu. Kan? Ini busuk. Apalah busuk. Jangan hina. Busuk tu ada pangku. Pangkunya apa? Bagi binatang. Ada hadis Nabi SAW sebut, setiap apa yang kita tanam, itu semua sedekah. Kita tanam sesuatu, orang makan, itu sedekah. Kalau orang tak makan, binatang makan, itu pun sedekah. Kalau orang tak makan, binatang tak makan, dicuri orang, itu pun sedekah. Allahu Akbar. Sabar je lah. Curi pun sedekah juga. Tapi dengan redha, tak pula. Sebab itu saya tengok pagi tadi, motivasi pagi kan. Sebab apa? Dia kata, kita nak menghadapi musibah ni, pertamanya level pertama kena sabar, diuji. Uji apa? Kita tanam betik, tanam papaya, tanam mangga, menjadi, tak menjadi, dimakan binatang, sabar. Kalau tinggi sikit sabar, kena redha. Redha lah. Sebab apa? Kita tanam betik, tanam jambu, tak dapat makan, dia makan oleh binatang aja. Itu pun dah bungkus. Bayangkan tuan-tuan, monyet, babi dah pandai buka buah durian. Tuan-tuan tanya sahabat kita buat durian. Dia boleh buka sendiri, boleh ambil buah setiap tu durian tu. Dia tak makan, tak tumbuk pun boleh, hebat ini. Semua educated punya. Binatang, babi wal warek, babi dan monyet pun dah hebat-hebat. Dia boleh buka. Kalau makan buah-buahan tu pun dia pandai, macam Melayu, macam kita je makan. Jadi semuanya kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi kata,
Seseorang yang tanam pokok-pokok, kalau dimakan oleh orang dikira sedekah. Kalau dimakan binatang pun dikira sedekah. Dicuri orang pun dikira sedekah. Kan? Jadi maknanya kita tanam itu pun kira sedekah. Sebab apa? Kita menghidupkan bumi Allah Subhanahu wa taala. Kan? Jadi bukan kosong-kosong. Jadi sebab tu kita tanamlah apa-apa di rumah ke, ada buah tempat sekarang kera pun tak apa, boleh belaka. Baik. Bila Allah sebut tadi, Allah hidupkan bumi yang mati. Allah jadikan tanam-taman, buah-buahan, kurma, anggur, dijadikan macam-macam air mata air. Akhirnya Rasul apa? Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Hebat kalamullah. Maha suci Allah Ta'ala yang menciptakan azwaj, semuanya berpasang-pasangan. Kullaha, semua sekali berpasang-pasangan. Mimma tumbil ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Satu, apa yang berpasang-pasangan? Bumi ini yang hidupnya, pokok-pokok semua berpasang-pasangan. Kan? Binatang semua berpasang-pasangan. Okey. Wa min anfusihim, dari diri kamu semua berpasang-pasangan. Ada lelaki, ada perempuan. Langit, bumi semua ada pasang-pasangan. Wa mimma la ya'lamun, apa yang kamu tidak tahu semua Allah ciptakan berpasang-pasangan. Tak ada satu pun tidak berpasang-pasangan. Tengok sebab apa? Malam dan siang. Sebab itu saya sebut yang lepas. Nah, apa pasangan dunia ini? Apa pasangan bumi ini? Tengok. Dan surah apa? Wasyamsi waduhaha wal qamari idza talaha. Wasyamsi waduhaha wal qamar. Asyamsu wal qamar. Nampak? Satu dah pasangan. Asyamsu apa? Matahari. Wal qamar. Bulan dan bulan. Wal qamar. Matahari lawannya bulan. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. والنهار, siang, lawannya malam. Semua berpasang-pasangan. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها. Langit, lawannya bumi. Langit dan bumi. Kan? Tak ada yang tidak berpasang-pasangan. Semua jadikan berpasang-pasangan. Wa nafsin wa ma sawaha. Itu adalah kembali pada nafsu ataupun di amarah kita. Okay? Jadi maknanya alam ini pun semuanya berpasang-pasangan. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Subhana ni tuan-tuan, dalam kitab tafsir Qurtubi, Imam Qurtubi kata apa? Dua makna. Yang pertama, dia kata subhana ini maha suci Allah Ta'ala tu, satu makna dia apa? Taqdis. Maknanya dia agungkan kebesaran Allah Ta'ala ini. Kan? Sebab semuanya berpasang-pasangan. Daripada sebesar alam ini berpasang-pasangan, hatta binatang kecil pun berpasang-pasangan. Kuman ada pasangan dia. Kan? Tak ada satu pun tak berpasang-pasangan. Kan? Sebab itu hebat. Dijadikan kita ada lelaki, ada perempuan. Kan? Ini pasangan kita. Fitrahnya memang dah gitu. Kan? Kita berkahwin sebab naluri kita ada sentuhan, pegang perempuan, terasa ada cas. Kan? Cuba pegang pokok kayu, ada cas? Tak ada. Kan? Itu pasangan yang harmoni. Kan? Lelaki dengan lelaki, itu mencari bala. Kan? Tak boleh. Sebab fitrahnya Allah ciptakan kita semua berpasang-pasangan. Yang pertama, Imam Qurtubi kata subhana ini adalah taqdis. Maksudnya apa? Membesarkan, mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Betul-betul. Yang kedua, subhanallazi, subhana ini juga bermaksud Allah Taala ciptakan kita ini, tandanya kehebatan, keagungan Allah Taala yang menciptakan seluruh alam ini. Kan? Jadi itulah kuasa Allah Taala dengan ciptaan subhana. Yang keduanya takjub. Takjub, hebat. Sebab itu tuan-tuan,
Allah sebut dalam surah Al-Isra, Subhanallazi asra bi'abdihi laylan. Allah, Maha Suci Allah. Boleh je Allah Ta'ala sebut asra terus je, Allah jalankan. Ini pun sama, boleh je Allah sebut Allahu khalaqal azwaja kullaha. Allah yang ciptakan semuanya berpasang-pasangan, boleh je. Tetapi nak ceritanya kebesaran, keagungan, takdis, sucinya Allah Ta'ala itu, Allah sebut Subhanallazi. Kan? Sama dalam Isra' Mi'raj, Allah sebut Subhanallazi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Tengok, masya Allah Ta'ala yang menjalankan, menggerakkan hambanya dengan secara yang zahir, bukan mimpi, bukan fantasi, bukan alam maya, tapi realiti, dengan terang-terang, dengan jasad dan rohnya Nabi Muhammad jalankan, bukan igawan, bukan mimpi. Sebab itu Allah sebut Subhanah, Maha Suci Allah Ta'ala, yang takjub kita. Ui, hebatnya, hebat Allah Ta'ala boleh menjalankan manusia. Kan? Daripada Masjidil Haram ke Masjid Aqsa 1760 km tak saya. Jauh. Kan? Boleh jalan satu malam. Kemudian Aqsa lagi, kemudian Isra' lagi. Kan? Bertemu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu maknanya takdis ataupun ta'ajub. Dalam Imam Qurtubi kata Subhanallazi ini adalah Maha Suci Allah Ta'ala, makna dengan Allah Ta'ala hebat. Yang kedua ta'ajub. Ta'ajub apa? Heran, kagum dengan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan? Jadi kita tuan-tuan, tengok pokok-pokok, tengok tanam-tanaman, tengok semut, kan? Tengok apa lagi jengkerik, tengok lagi apa tu lalat, semut. Cuba tengok betul. Ada tak pasangan? Ada pasangan dia. Masing-masing ada pasangan. Sebab Allah sebut ni, wa min anfusihim, daripada diri kamu sendiri, wa mimma la ta'lamun, dan daripada apa yang kamu tak tahu. Tak tahu kita pasangannya. Kan? Jadi itulah tanda kebesaran, keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu wa min anfusihim, tengok 2, 3 situ. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Itu. Kemudian apa lagi? Mimma tumbitul ardu, apa yang tumbuh di bumi ini semua berpasang-pasangan. Satu. Yang kedua apa? Wa min anfusihim, dalam diri kamu. Kan? Diri kamu pun sama. Dalam tafsir Ibnu Katsir sebutkan juga. Diri kamu ialah lelaki perempuan. Kan? Kita dah cantik kehidupan kita. Kan? Ada tangan, ada badan, ada alat kelamin, ada kaki, semua komplit set. Cantik ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, cantik dah. Wa mimma la ta'lamun, dari apa yang kamu tidak tahu pun Allah Maha mengetahui. Okey. Jadi tuan-tuan tengok pula apa dalam ilmu bahasa Arab. Subhanallazi, subhana. Kenapa tak baca subhanu? Kenapa tak baca subhana? Kenapa tak baca subhani? Kenapa baca subhanallazi? Tak baca subhanullazi, subhanillazi dari bawah. Kenapa? Khalaqa. Kenapa tak baca khuliqa? Kenapa tak baca khalaqi, khalaqu? Tuan-tuan, itu semua adalah kajian belajar dalam bahasa Arab. Ada asbab, ada i'rab, ada punca kuasa, ada alasan, reason dia. Al-azwaja. Kenapa azwaja? Kenapa azwaju? Tak boleh ke Ustaz? Kenapa tak dapat azwaji? Tak boleh ke?
Oi, ustaz pada pandai ni Quran, mana boleh tukar. Betul dah tu. Jawapan yang rapuh. Angkuh kat angkuh lah. Masih dan tepatnya lah, ini kalamullah, betul. Yang kedua, kita kena belajar, kena i'rab, kena korek kenapa dan kenapa. Itulah penting kita menuntut ilmu. Kita tahu belajar sini, alhamdulillah, kita akan rongkai satu persatu. Kenapa dia baca khalaqa azwaja kullaha, kan? Jadi semua tu akan kita bincang satu persatu insya-Allah. Baik. Mimma tumbitul ardu wa min anfusihim. Kenapa tak baca anfusahum? Ya. Kita banyak jumpa anfusahum fahum la yu'minun, kan? Anfusahum ni anfusihim. Kenapa? Tak kenapa? Wa mimma la ya'lamun. Apa yang mereka tidak ketahui. Jadi maknanya tuan-tuan, semua kalamullah ini ada i'rab dia, ada sebab musabab dia, kan? Boleh saya jalan? Penat jalan duduk. Ibu tak bagi jalan, tak bagi duduk. Okey. Tuan-tuan, kita tengok pula satu ayat, satu ayat ni sikit. Kita baca Quran, betul, dia kalamullah. Tak boleh bertikai. Tak boleh bertikai, tapi boleh dikaji, ya. Kenapa balas seperti itu, ya? Pertama, subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Cukup dulu, subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Tuan-tuan, tunggu ada, boleh saja, boleh dengan izin. Nampak ke ni? Boleh, nampak kot. Boleh. Subhana ni, ceritanya kenapa berbaris subhana? Tak baca subhanu, tak baca subhani. Semua ada alasan, semua ada sebab, semua ada hujahnya kenapa subhana. Subhana itu dalam bahasa Arab, kita dah belajar dulu. Ada belajar isim, kan, fi'il, atau lagi apa? Huruf. Hebat tu, alhamdulillah, muda lagi, ingat lagi. Kita ada belajar 3. Setiap kalimah tu, kalimah ni, perkataan ni, dia tak lari 3 je kategori dia. Sama ada dia isim, ataupun dia fi'il, ataupun dia huruf. 3 je kategorinya. Apa-apa pun kalimah, kitab Jawi ke, kitab Arab ke, Quran ke, hadis ke, setiap perkataan dia tak lari 3 je tu. Sama ada dia sebagai isim, ataupun dia fi'il, ataupun dia huruf, kan? Jadi subhana ini namanya ialah maf'ul mutlak. Maf'ul mutlak nama dia. Ini maf'ul mutlak. Maf'ul mutlak. Maf'ul mutlak ni dia macam yang kena lah, yang kena. Takdirnya, bacaannya ialah usabbihu. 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 Sabbihu. Subhana. Macam ni kita tambah alif, senang sikit. Jadi takdirnya, bacaannya ialah usabbihu subhana. Saya bertasbih dengan tasbih yang Allah ciptakan, pasangannya. Jadi sebenarnya sebelum subhana ni ada kalimah lain. Kalimah apa ni? Usabbihu. Saya bertasbih
dengan tasbih yang Allah Ta'ala ciptakan semuanya berpasang-pasangan. Sebab itu baca je dengan baris atas, dia maf'ul. Maf'ul ni mansub bil fathah, baris atas. Okey, jadi sebab itu baris atas. Secara cerita yang lepas, setiap fa'il kan, dia ada fa'il, ada namanya fa'il, ada namanya maf'ul. Ini daraba Muhammad al-qitta. Ini fa'il, ini perbuatan. Ini orang yang buat, ini yang kena buat. Daraba, pukul. Muhammad, yang membuat. Apa yang dipukul? Kitun. Apa kitun? Kucing. Muhammad pukul kucing. Siapa yang pukul? Muhammad. Siapa yang kena pukul? Kucing. Apa perbuatannya? Pukul. Daraba. Jadinya daraba ni namanya fa'il, fa'il madhi. Okey, Muhammad ni apa namanya? Fa'il, orang yang buat, orang yang memukul. Siapa kena? Kitun. Jadi kitun ini dia baris atas sebab dia yang kena. Hukumnya maf'ulun bih ini baris atas. Ini hukum kaedah tata bahasa dalam bahasa Arab. Jadi maf'ulun bih, maf'ul dia baris atas, masuk bil fathah. Nak ceritanya samalah dengan yang ini. Jadi ini tuan-tuan, jauh banget. Jadi sebab tu yang ini pun sama. Yang ini kenapa baris atas? Kerana dia asalnya ada kalimah lain sebelumnya. Apa kalimah tu? Usabbihu, saya bertasbih dengan subhanallah. Macam tu itu sebut subhanallah, subhanallah al-azim kan. Subhanallah, subhanallahi azimi. Kenapa dia baris atas? Baris atas ni kerana asalnya ada kalimah lain, iaitu ni usabbihu. Usabbihu ni apa? Saya bertasbih dengan subhanallahil azim. Kan? Asalnya subhanallah ni kau beratas, kalau ikut pada depan. Kan? Kalau beratas sebab dia asalnya ada kalimah lain, ditakdirkan ada kalimah lain. Maksudnya usabbihu, saya bertasbih dengan tasbih subhanallah. Mudhaf ilaih. Jadi baris atas subhanallah. Jadi tuan-tuan, itulah sebab dia sini berbaris atas. Understand? No, it's okay, never mind, no problem. Okay, alon-alon jadi lakon. Sebab itu dia nak cerita tuan-tuan, ni lah namanya nahu, ni lah yang grammar, ni tata bahasa. Sebab bahasa Arab ni kita nak tanya kenapa dia baris atas, tak baris bawah. Kenapa tak baca subhani? Kenapa tak baca subhanu? Sedangkan dalam kita baca alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Tengok kalimah pertama alhamdulillah baris atas kan, dari depan kan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Kenapa tiba-tiba ni tak baca subhanu ni? Kenapa tak baca subhana? Ni tak boleh baca subhanu kan?
kan. A'udzu pada depan kan. Tukar ni subhanallazi. Hancur. Jadi hancur dia. Jadi tuan-tuan, ini ada sebab dia, ada asbab dia. Jadi kenapa baca subhana? Dia adalah maf'ul mutlaq. Maksudnya apa? Dia seolah-olah ditakdirkan sebelumnya ada kalimah lain. Apa kalimah tu? Ini dah ayat lain. Usabbihu, maksudnya saya bertasbih dengan tasbih subhanallah. Itu dia punya takdirnya. Sebab tu dengan bacaan subhanallazi, ya, subhanallazi. Allazi ni mabni, tak boleh tukar dah. Allazi, ya. Allazu tak boleh. Isim yang mabni, dia kekal. Okey. Khalaqa. Khalaqa ni fi'il. Fi'il apa ni? Fi'il apa? Ada? Fi'il madhi. Fi'il ada 3. Fi'il apa? Past tense, present tense and future tense. Itu bahasa Inggeris. Bahasa Arab ada fi'il madhi, past tense, mudhari'. Sekarang ni yang ketiga fi'il amar, fi'il suruhan. Kan? Fi'il ada 3, namanya fi'il madhi, fi'il mudhari' dan fi'il amar. Madhi. Apa ni lawannya? Madhi. Fi'il madhi. Jadi ni fi'il madhi lah. Jadi fi'il khalaqa, telah menciptakan, azwaja, ini pun tadi sama, ada fi'il, ini maf'ul, sebab itu baris atas. Maf'ul yang kena buat baris atas. Siapa yang buat ni? Siapa yang buat? Siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi i'rab ni khalaqa fi'il madhi, dhamir mustatir, dhamir tidak boleh tersembunyi. Daripada khalaqa ini, itulah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi khalaqa ini kita takdirkan allazi khalaqa Allahu al-azwaja. Allah yang menciptakan berpasangan-pasangan semua sekali. Kan? Jadi sebab itu namanya bila maf'ul bih, bila dia yang kena buat baris atas. Kenapa baris khalaqa? Dia fi'il madhi. Jangan tanya. Ini memang kekal lah fi'il madhi. Daraba, akala, khalaqa. Kan? Jalasa, syaraba. Apa syaraba? Minum. Makan. Akala. Lagi? Lagi apa lagi? Minum, syaraba, ishrab. Itu fi'il amar kan? Ishrab syai. Kan? Jadi fi'il madhi khalaqa. Khalaqa Allah. Ini fa'ilnya Allah yang al-azwaja, yang menciptakan semuanya berpasang-pasangan. Jadi al-azwaja maf'ul bih, ada fi'il, ada fa'il, ada maf'ul baris atas. Sama ni. Maf'ul baris atas. Jadi tu sebab tu baris atas. Okey ni dapat ke? 1, 2, 400 dapat tak? Kan? Kita mengupas 1, 2, 3, 4, 5 perkataan saja. Kenapa dia baris seperti itu? Ini ada sebab-sebab dia. Ada badal, kul badul kul, ba'du min kul, kan? Jadi kullaha. Jadi azwaja kullaha. Ini bila badal di sini. Kullaha. Semua dibaris seperti itu. Okey? Jadi itulah Allah nak ciptakan. Yang pertama kita ingat ini ayat Quran. Betul Quran. Tapi kita boleh belajar, kita boleh kupas, kita boleh rongkai, kita boleh mengaji. Kan? Kenapa dia baca seperti subhana? Tak baca subhanu, tak baca subhani. Sedangkan Al-Fatihah alhamdulillahi, itu tak boleh ke subhanu? Subhanallazi tak boleh ke? Baik tanya Ustaz
Tak apa, pelan-pelan insya-Allah kita mengaji kan. Belajar sama insya-Allah. Tak apa Baik. Okey. Ada soalan? Nak tanya silakan. Lagi sekejap ya. Baik. Ya, baca sekali lagi. Jadi tu tuan-tuan sebab kita memang bahasa Arab ni jangan jemu lah. Saya pun dah tua-tua ni belajar lagi, mengaji balik kan, ulang kaji ya. Kalau tak habis dia hilang ilmu Jadi sebab itu tuan-tuan, macam kita belajar ilmu tajwid kan. Ilmu tajwid ni tuan-tuan baca betul dah. Betul je. Cara bacaan. Cuba belajar hukum pula. Apa, kenapa, panjang, berapa, harakat, namanya apa. Itu kita mendalami. Kan? Beramal hukumnya fardu ain. Baca Quran. Belajar hukumnya fardu kifayah. Orang dah buat, aku tak payah. Jangan itu, belajar. Jadi kita jangan ridha dengan kejahilan. Kita tak boleh seronok dengan kebodohan kita. Kena belajar, insya-Allah. Jadi baca sekali lagi insya-Allah. Lagi dah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الحامدين حمد الشاكرين حمدا يوافي نعمه يكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي جلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم اجعلنا هذا جمعا مرحوما وتفارقنا من بعده تفارقا معصوما. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم زكنا مما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وطرف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت bila taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.